Selamat datang ke Nasir's Kitchen. Saya Nasir dan resipi hari ini ialah lamb chop. Resipi hari ini sangat mudah, tak banyak bahan dan tak menggunakan apa-apa sos perisa. Jika masih belum subscribe, sila tekan butang subscribe dan follow di Facebook dan juga Instagram. Jom kita ke dapur. Bahan-bahan yang kita perlukan: 500 gram lamb chop. Di sini saya gunakan shoulder chop. Lemon untuk kita dapatkan jusnya. 3 ulas bawang putih, 1,5 sudu kecil garam, 1,5 sudu besar lada hitam yang ditumbuk atau dikisar, minyak zaitun extra virgin, daun rosemary kering, serbuk bawang McCormick. Ini serbuk bawang kegemaran saya dan paling berkesan untuk memeram daging. Tapi kalau nak gunakan bawang kisar pun boleh juga. Untuk perapan lamb chop, kita perlukan garam. Daging kambing perlukan garam yang secukupnya. Bawang putih. Nampak macam banyak tapi jangan risau, ini hanya untuk perapan sahaja. Lada hitam. Sama juga nampak macam banyak tapi kita tak akan gunakan semasa memasak. 1,5 sudu besar jus lemon. Ini akan membantu melembutkan daging kambing di samping mengurangkan bau hamis kambing. 1,5 sudu besar minyak zaitun extra virgin. Ini sebagai penambah perisa dan juga mengelakkan lamb chop kita melekat pada kuali. 1 sudu besar serbuk bawang McCormick. Dan akhirnya 1 sudu kecil herba rosemary kering. Sekarang kita ratakan bahan perapan pada daging. Pastikan semua permukaan lamb chop disaluti dengan bahan perapan dengan sekata. Perapkan sekurang-kurangnya 20 minit atau sehingga 2 jam. Panaskan sedikit minyak dalam kuali. Sebelum kita masukkan daging ke kuali, pastikan kita tinggalkan sedikit sahaja bawang putih, lada hitam dan rosemary kering pada lamb chop supaya tidak hangus. Ini akan menjejaskan rasa lamb chop kita jika ditinggalkan. Masak dengan api sederhana panas dan tidak terlalu besar. Pastikan seluruh permukaan lamb chop kena pada kuali. Lamb chop perlu dibalikkan setiap minit untuk masak sekata. Perhatikan warna lamb chop semasa memasak. Rata-ratakan dalam kuali. Berbanding dengan steak, lamb chop lebih senang untuk dimasak sebab kalau lamb chop kita terlebih masak, dagingnya akan masih lembut kerana kandungan lemak dalam daging akan mengelakkan daging kambing menjadi kering dan liat. Kita perlu lebih berhati-hati bila kita masak steak. Bila lamb chop dah kelihatan berwarna perang seperti ini, lamb chop dah masak dan boleh diangkat. Biarkan lamb chop rehat supaya jus-jus dapat menyerap balik. Ini penting, kalau kita tak rehatkan, jus daging akan keluar dengan banyak dan daging akan kering. Sekarang lamb chop kita sedia untuk dihidangkan dengan sos black pepper ataupun sos cendawan. Untuk resipi-resipi sos boleh klik pada gambar video di sini. Selamat mencuba dan jangan lupa subscribe.